Selamat datang. Hari ini kita akan menyelami sejarah tingkatan 3. Perbincangan kita hari ini adalah bab 2, pentadbiran negeri-negeri Selat. Ini bukan sekadar cerita penaklukan, tapi satu kisah licik tentang strategi, politik dan perjanjian yang akhirnya membentuk unit pentadbiran yang mengubah nasib alam Melayu. Kita akan bahagikannya kepada 4 bahagian dari 2.1 hingga 2.4 untuk faham betul-betul bagaimana semua ini berlaku. Baiklah, sekarang mari kita bincangkan bab 2.1. Peluasan kuasa British di Pulau Pinang, Singapura dan Melaka. Sebelum British datang, tempat-tempat ni bukanlah tanah kosong kan? Apa sebenarnya latar belakangnya? Tepat sekali. Ketiga-tiga wilayah ni dah pun ada kehidupan dan kepentingannya sendiri. Macam Pulau Pinang, ia adalah sebahagian daripada wilayah Kesultanan Kedah. Jadi dah memang ada pelabuhan di sana? Ya, sudah ada. Ia pusat persinggahan pedagang dari Lingga, dari Aceh. Pelabuhan terawalnya di Batu Uban tu dah cukup terkenal masa tu. Singapura pula di bawah Kesultanan Johor Riau, ditadbir oleh Temenggung Abdul Rahman. Dah ada pun kegiatan ekonomi macam ladang gambir yang diusahakan oleh orang Melayu dan Cina. Walaupun Sultan bersemayam di Lingga? Ya, Sultan Abdul Rahman berada di Lingga. Manakala Melaka, ini ceritanya lagi kompleks. Selepas ditawan Portugis, ia kemudiannya jatuh ke tangan Belanda dari tahun 1641. Tapi Belanda tak fokuskan sangat pada Melaka kan? Betul. Bagi Belanda, Melaka tu penting untuk kumpul biji timah. Tapi pusat utama mereka tetap di Betawi. Okey, jadi British nampak peluang di sini. Mari kita mulakan dengan Pulau Pinang. Kenapa mereka begitu berminat dengan pulau ni? British ada 3 sebab strategi yang sangat jelas. Pertama, sebagai pusat pengumpulan barang. Mereka sangat perlukan barangan dari China, terutamanya teh. Jadi mereka perlukan satu pangkalan untuk berdagang. Ya. Kedua, ia pelabuhan persinggahan yang Sempurna. terletak betul-betul di laluan perdagangan antara timur dan barat. Kapal-kapal perlukan tempat untuk singgah, baiki kapal ambil bekalan. Dan yang ketiga, tentulah sebab ketenteraan. Tepat, sebagai pangkalan tentera untuk bersaing dengan Perancis dan juga Belanda di rantau ini. Kepentingan strateginya memang tak dapat dinafikan. Tapi macam mana mereka dapatkannya? Ini yang menarik. Di sinilah kita nampak kelicikan British. Mereka tak guna kekerasan pada mulanya. Sebaliknya, mereka ambil kesempatan. Ambil kesempatan ke atas masalah dalaman Kesultanan Kedah. Ya, masa tu Sultan Abdullah hadapi 2 tekanan besar. Satu, perebutan tahta. Dan yang kedua, ancaman daripada Siam. Siam menuntut Kedah hantar bunga emas. Sekejap, bunga emas ni apa sebenarnya? Macam hadiah ke? Soalan yang bagus. Ia bukan sekadar hadiah. Penghantaran bunga emas ni satu bentuk ufti. Ia simbolik yang menunjukkan Kedah mengakui ketuanan Siam. Jadi ini soal kedaulatan sebenarnya. Jadi Sultan Abdullah dalam keadaan terdesak? Sangat terdesak. Dan baginda nampak British sebagai jalan keluar. Baginda tawarkan Pulau Pinang kepada syarikat Hindia Timur Inggeris sebagai balasan untuk bantuan ketenteraan. Penting untuk kita faham, syarikat Hindia Timur Inggeris ni bukan kerajaan British secara langsung kan? Betul. Ia macam sebuah syarikat korporat gegasi pada zaman tu. Ada tentera sendiri, ada kapal sendiri dan orang tengahnya Francis Light. Dia bagi jaminan kepada Sultan yang syarikat akan bantu Walaupun sebenarnya tiada jaminan rasmi. Janji kosong. boleh dikatakan begitu. Tapi Sultan Abdullah sangat terdesak. Jadi pada tahun 1786, baginda benarkan Francis Light buka pertempatan. Tapi bila Siam betul-betul ugut Kedah, syarikat Hindia Timur Inggeris diam 1000 bahasa. Mereka tak hantar bantuan langsung. Langsung tidak. Sultan Abdullah sedar baginda ditipu. Baginda cuba ambil balik Pulau Pinang, tapi tewas. Akhirnya, baginda terpaksa tanda tangan perjanjian pada 1791 yang sahkan pendudukan British. Dan tak cukup dengan itu, mereka ambil seberang perai pula. Ya, pada tahun 1800, seberang perai pun diambil dan dinamakan Province of Wellesley. Satu strategi yang sangat terancang. Okey, itu di utara. Di selatan pula, di Singapura, strateginya berbeza, tapi matlamatnya sama. Betul. Di Singapura, mereka gunakan isu perebutan tahta dalam Kesultanan Johor Riau. Macam mana tu? 3 mangkat, ada krisis pewarisan antara putera sulungnya, Tengku Hussein, dengan adindanya, Tengku Abdul Rahman. Dan Stamford Rifles nampak peluang di sini. Tepat sekali.
Belanda dan Bugis iktiraf Tengku Abdul Rahman. Jadi Raffles dia sokong pula Tengku Husain yang diketepikan tu. Jadi pada dasarnya, British macam cipta seorang sultan baru semata-mata untuk dapatkan tanda tangan atas perjanjian. Itulah yang berlaku. Sangat licik. Pada 6 Februari 1815, Raffles tanda tangan perjanjian dengan Temenggung Abdul Rahman dan Sultan Husain yang baru ditabalkannya. Bendera Union Jack pun dinaikkan di Singapura. Dan kuasa mereka dikukuhkan lagi dengan perjanjian seterusnya pada tahun 1824. Ya, melalui perjanjian itu, Singapura diserahkan kepada British untuk selama-lamanya. Okey, Pulau Pinang melalui tipu helah. Singapura melalui manipulasi. Melaka pula macam mana? Lain terus ceritanya. Ya, Melaka diperoleh melalui Perjanjian London 1824 atau nama lainnya Perjanjian Inggeris-Belanda. Jadi ini perjanjian antara dua kuasa besar Eropah. Betul, lepas Perang Napoleon, British dan Belanda nak berdamai. Jadi mereka bersetuju untuk bahagikan kawasan pengaruh. Berlaku pertukaran wilayah. British serahkan Bangka-Hulu di Sumatera kepada Belanda. Dan Belanda serahkan Melaka kepada British. Satu urus niaga yang kemas. Tepat sekali. Perjanjian ini nampaknya beri kesan yang sangat besar. Ia macam melukis garisan baru di peta alam Melayu. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.2, Perjanjian London 1824 dan kesannya terhadap alam Melayu. Kesannya amat mendalam. Yang pertama, ia secara rasmi membahagikan alam Melayu kepada dua lingkungan pengaruh. Apa sahaja di utara Selat Singapura dan Selat Melaka di bawah British. Apa sahaja di selatan Di bawah Belanda. Garisan inilah yang jadi asas sempadan Malaysia dan Indonesia hari ini kan? Ya, inilah asasnya. Kesan kedua yang paling tragik ialah perpecahan Empayar Kesultanan Johor Riau. Sebuah empayar yang luas kini terbelah dua. Singapura jadi tanah jajahan British. Manakala Kesultanan Riau Lingga yang di bawah pengaruh Belanda akhirnya lenyap terus pada tahun 1911. Adakah perpecahan ini memberi kesan serta-merta kepada negeri lain macam Pahang contohnya? Ya, secara langsung. Dengan terpisahnya Johor dan Riau, Bendahara Tun Ali di Pahang ambil peluang untuk isytiharkan kedaulatan Pahang. Inilah permulaan Kesultanan Pahang Oden. Dan yang terakhir dan paling penting untuk British, mereka kini kuasai sepenuhnya Selat Melaka. Dengan adanya Pulau Pinang, Melaka dan Singapura, mereka jadi penguasa mutlak laluan perdagangan terpenting di dunia ketika itu. Okey, sekarang British dah ada 3 wilayah strategik. Tapi pentadbirannya berasingan. Mesti tak cekap kan? Ini membawa kita ke langkah seterusnya. Sekarang mari kita bincangkan bab 2.3. Pembentukan negeri-negeri selat. Betul. Sebelum tahun 1826, pentadbirannya agak bercelaru. Pulau Pinang tarafnya presidensi. Tinggi itu. Singapura pula di bawah residen yang lapuk ke Bangka-Hulu. Melaka ada residen konsular sendiri. 3 sistem yang berbeza. Jadi, apakah tujuan utama mereka gabungkan ketiga-tiga wilayah ini jadi negeri-negeri selat pada tahun 1826? Tujuannya sangat praktikal. Pertama, untuk jimatkan perbelanjaan. Urus 1 unit pentadbiran lagi murah daripada 3. Logik. Kedua, untuk menyeragamkan pentadbiran. British nak satu sistem undang-undang dan peraturan yang sama di semua pelabuhan mereka. Senang untuk berdagang dan mengawal. Baik, gabungan dah dibuat. Tapi siapa yang uruskan? Sekarang mari kita bincangkan bab 2.4, pentadbiran negeri-negeri selat. Pentadbirannya boleh kita bahagikan kepada 2 fasa. Fasa pertama dari 1826 hingga 1867. Masa ni, ia diletakkan di bawah kerajaan British di India. Mula-mula oleh syarikat Hindia Timur Inggeris. Ya, pusat pentadbirannya asalnya di Pulau Pinang. Tapi pada tahun 1832, ia dipindahkan ke Singapura. Kenapa pindah ke Singapura? Mesti sebab Singapura lebih maju kan? Tepat sekali. Singapura berkembang dengan sangat pesat, lebih strategik dari segi perdagangan global. Lepas pemberontakan di India pada 1857, syarikat Hindia Timur Inggeris dibubarkan. Pentadbiran diambil alih pula oleh pejabat India. Tapi pentadbiran dari India ni dianggap gagal kan? Apa masalahnya sampai para pedagang tak puas hati? Ada beberapa faktor utama. Pertama, mereka tiada wakil dalam majlis perundangan di India. Apa-apa undang-undang dari sana, mereka kena terima sahaja. Tiada suara langsung. Ya. Kedua, pejabat India dianggap gagal tangani masalah rompakan laut di Selat Melaka.
Ini jejaskan perdagangan. Selain itu, Isu mata wang. Pejabat India nak jadikan rupi India sebagai mata wang rasmi. Pedagang semua bantah. Mereka dah biasa guna dolar Sepanyol. lagi satu saya dengar pasal cukai pelabuhan. Betul. Cadangan untuk kenakan cukai pelabuhan ni akan hapuskan status pelabuhan bebas. Inilah kunci kejayaan Singapura dan Pulau Pinang. Dan yang terakhir, negeri-negeri selat dijadikan tempat buangan banduan dari India. Ini jejaskan imej. Jadi, semua rasa tak puas hati ini akhirnya membawa kepada perubahan besar. Ya. Atas desakan para pedagang, pada tahun 1867, pentadbiran negeri-negeri selat dipindahkan dari pejabat India terus ke pejabat tanah jajahan di London. Ibaratnya, ibu pejabat ambil alih terus pengurusan. Begitulah, di bawah London, pentadbiran diketuai oleh seorang governor yang dibantu oleh Majlis Eksekutif dan Majlis Perundangan. Kalau kita lihat semula keseluruhan cerita ini, apa yang menonjol ialah cara British meluaskan kuasa. Ini bukan penaklukan tentera biasa. Ia satu siri gerakan licik oleh sebuah syarikat perdagangan yang menggunakan ketidakstabilan politik tempatan sebagai strategi perniagaan. Mereka eksploitasi perebutan takhta dan ancaman serantau dengan begitu sistematik. Ini menunjukkan pada abad ke-19, sebuah syarikat korporat mampu melukis semula peta Asia Tenggara demi keuntungan ekonomi semata-mata. Jumpa lagi.